Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. So hari ni aku nak tunjuk sikit macam mana. Okay, ada masalah kan kalau korang nak masukkan duit ke dalam Binance. Okay, macam mana nak cari nak masukkan duit dalam Binance melalui handphone tak boleh kan. Kita nak pakai BigPay. Eh. Ini khas untuk pemegang-pemegang BigPay. Okay, macam mana kita nak masukkan duit daripada BigPay kita ke dalam Binance. Sebab semua tahu kan, kalau kita beli melalui BigPay, credit card ni dia harga dia agak boleh dapat murah sedikit lah, USDT kita eh. Okay, so hari ni aku akan buka aku punya account. Okay, so dekat sini korang boleh tengok ya. Okay, aku punya Binance, di mana Binance aku. Okay, sekejap kita tengok Binance eh. Binance. Alright. Okay, ini aku punya Binance. Aku dah login tadi. So, okay, kita dah login eh. So, apa kita perlu buat? Kita pergi dekat buy USD. Eh, kita pergi kat sini. USD. Okay. But make sure kita punya ni adalah USD. Okay, cari eh. Sebab kadang-kadang dia pergi dekat euro ke apa ke kan. So kita pilih USD. Okay, selepas pilih USD, kita terus pergi ke credit card, debit card. Okay. Okay, setelah sampai ke sini, okay, kita nak beli apa? Kita nak beli USDT lah. Klik USDT, senang saja step dia. Okay, kita nak pergi USDT. Kita nak beli berapa? Minimum 15 eh. 15, kita continue di sini. Dan ini kita punya kad kredit lah. Masukkan dan kita continue saja. Mudah, simple, step dia ABC saja. Okay, alright, continue dan korang terus je. Continue, continue dan continue saja eh. Okay, sebab aku dah beli, aku tak boleh tunjuk yang selepas ini. Selepas continue ni, kita just proceed saja. Dia semudah ABC saja eh. Kemudian dia akan masuk ke dalam kita punya spot wallet. Okay. So, aku ulang lagi sekali eh. Lagi sekali eh. Okay, sekarang ni korang buka. Okay, buka Binance. Okay, binance.com/en eh. Di sini eh, binance.com/en. Okay, apa yang korang nak perlu buat? Satu, bila korang dah ada account BigPay. Okay, account BigPay. Credit card BigPay. Korang terus boleh beli dekat buy crypto USD. Buy crypto USD di sini eh. Buy crypto USD. Make sure kita punya mata wang adalah dalam USD. Mata wang kita ada di dalam USD. Seterus tu kita pergi ke credit debit card. Okay, credit debit card. Dia akan keluar spend. Kita nak belanjakan benda yang kita nak beli adalah di dalam mata wang USD eh. Jangan pilih yen ke Japanese apa yen ke ataupun apa benda lah yang bukan kita tak tahu ni, janganlah sentuh eh. Kita ambil USD yang ada sini, USD eh. Mata wang dalam USD. Kita pilih saja USD. Klik tulis USD. Okay, enter. Okay, USD. Minimum 15. Okay, 15 bersama dengan 0 point. Kita jangan ambil dalam BTC. Jangan beli BTC dari sini. Pun boleh tapi dia punya, pada saya, kita takut kita terperangkap. Masa kita beli BTC ni, kenapa kita saya cakap tak, jangan beli, jangan di, tak, tak disarankan beli BTC, disebabkan kita tak tahu harga dia naik ke turun. That's why kita beli fiat, mata wang fiat. Dia telah lock mata wang fiat kita kepada $1. Tengok ni, $1. 1.0054. Kalau kita beli BTC, maybe harga time masa tu tengah naik $37,000. $37,000. Ada tiba-tiba besok kita beli lagi, tengok dia dah jadi $39. Mana lagi mahal? So, kenapa nak beli BTC yang mahal kan? Baik kita beli yang lebih apa dia? Yang lebih fleksibel, yang beli fleksibel, yang lebih kukuh. Maknanya dia telah tambat dia punya USDT dia kepada 1.00. Kalau paling rendah pun dia boleh pergi 0.99 lah.
Itu je dia punya perubahan sedikit saja. Okay. Pilih USDT dan ini dah dia. So dia punya price dia 1 USDT sama dengan 1.01 USD. Okay. Itu sahaja. Yang lain korang tak perlu tahu. Continue. Dan ya, masukkan kita sama ada Visa atau Mastercard. Semua dua-dua boleh. So buat masa sekarang ni kita boleh buat pembayaran melalui kad kredit melalui kita punya desktop ni lah. Kena pakai desktop . Jangan pakai handphone. Handphone kita telah diblok oleh SC. Suruhanjaya Security kan. Okay. So kita pakai desktop . So continue saja dan dia boleh proceed immediately. Okay, itu saja guys yang aku nak share kepada korang. Sangat simple. Dan jika ia bermanfaat, korang boleh subscribe ke Swap Pedo channel. Dan jika okay, aku akan banyak lagi share macam mana nak beli mata wang, beli apa dalam nak beli mata wang masuk ke dalam Binance kita, right? Dan terima kasih guys. Maaf jika ada sebarang tersilap kata. Maklumlah aku baru sahaja dah lama pun tak bercakap depan kamera. Okay, thank you guys.